Hai korang. Oke, hari ini nak kongsi video tentang sambal Ramadan. Oke, sebelum puasa kena bagi sedia sambal supaya bila bersahur selera tu datanglah. Oke, so bahan-bahan dia limau, cili tentunya, lepas tu bawang putih, bawang merah dengan tomato. First kali bahan-bahan ni semua yang ada dalam pinggan ni kita kena masukkan di dalam api sekejap, and then lepas tu baru kita blender dia semua. Lepas kita blender, kita masak lagi sekali. So stay tune guys, hari ni nak buat sambal sambal Ramadan. Letak belacan sikit, and then lepas tu kita letak ni limau. Okay, kita nak ni dulu bahan-bahan ni. Kita nak bagi dia garing sikit sebelum kita blender. Okey, kita ni dia sayang sedikit panas. Goreng dia sekejap. Lepas tu sambil kita goreng dia. Ini adalah ni kuali klasik saya. Okay, letak garam. Letak garam secukup rasa. Letak perisa sikit. Mana kita yang? Dia meletup. Gaul-gaulkan dia. Mana kita yang? Agak meletup. Tomato yang saya hiris tadi itu tak perlu letak, sebabnya tomato tu dia dah hisap, so just tinggal blend dia dengan ni je sekali lepas ni. Biar dia bagi kering sikit. Lepas tu kita just ambil, kita letak dalam blender. Lepas tu kita blend dia. Okay, dah boleh angkat dah. Okay sahabat, ini dia cili yang kita dah blender tadi. Now kita ambil apa, perahan limau tu kita campur dia sebelum kita nak goreng dia sehingga minyak dia pecah. Ha, kita bagi gaul dia dulu. Harum semerbak. So yang ini kita bagi gaul dia. Kita akan apa, masak lagi sekali di dalam kuali yang sama. Kita letak minyak sikit lagi sehingga minyak dia pecah. Ha, bila dah okey, kita angkat, boleh simpan dalam bekas sebagai apa orang kata, bekalan sambal bulan Ramadan, bulan puasa. Okay, so jom kita masak dia sekali lagi sehingga dia pecah minyak. Harum semerbak. Lepas campur limau tu yang menyebabkan aroma dia lagi bertambah kuat. Jangan lupa belacan ya semua sahabat, sebabnya belacan tu pun bantu dia punya rasa tu lagi lagi naik. Alright, okay, dia dah masuk dalam kuali. Gaul dia sehingga dia pecah minyak. Ha, macam ni. Ni kuali ajaib saya ni, dah berusia 10 tahun dah kuali ni. Tapi orang kata kuali mana yang lama, lagi lama kita guna tu, lagi sedap kita masak dalam tu. Boleh juga letak gula, garam. Tapi sebabnya tadi dah ada letak belacan sikit, jadi garam tu kena rasa juga. Takut dia terlalu masin. Okay, selalunya sambal-sambal macam ni dia boleh tahan dalam seminggu dua. Boleh letak dalam
bekas simpan dalam peti sejuk ke bila nak guna, ambil sedikit je. Boleh makan sekali dengan nasi ataupun nak tumis apa-apa, senang. Okey, saya nak letak garam lagi sikit. Gula. Jadi kita tengok kejadian dia selepas ni, okey? Okey, dia dah mula pecah minyak. Dah cukup dah perisa dia. So, kalau dah macam ni, tunggu dia kering sikit lagi. Boleh bagi dia sejuk, lepas tu letak dalam bekas lah. Okay, tada. Dia dah siap, dah dah masak, dah pecah minyak dah orang kata. Pedas sayang. Pedas tak? Pedas tak? Dia cium pedas. Nak pedas ke? Oh, ini kalau dapat sambal macam ni. Ada ikan pekasam pula. Ulam dia. Timun tu, aduh. Memang kena lah dengan selera. Ataupun ada ikan goreng pula. Ada ulam-ulam cecah ni. Hui, sedap. Terangkat. Ni sambal bersih saya pada sahabat di luar sana yang lagi terror dari saya. Boleh ikut. Boleh masak mengikut resepi masing-masing. Mengikut cita rasa masing-masing. Sebabnya masak ni pun satu apa? Mencari kreativiti kan. Dia masak ni macam melukis lah. Practice make perfect. Selalu kalau ni buat sambal tak jadi, buat lagi lama-lama dijadilah dia jadi sedap. Tapi setakat ni just untuk kegunaan family je. Kalau nak jual tu tak berani lagi lah. Just untuk sharing dengan sahabat-sahabat. Okay, alhamdulillah. Mudah-mudahan sedap. Tapi pada saya sedap dah pada lidah saya. Okay sahabat, bye. Itu saja.